ketiadaan komunikasi yang baik antara ayah dengan anak, ibu dengan anak atau sebaliknya, dia akan uh, mengurangkan kemesraan perhubungan antara mereka. Dan juga uh, uh, tidak tahu tahap pemahaman anak itu macam mana bila tidak ada komunikasi yang baik antara orang tua dengan anak. Uh, orang tua tidak tahu tahap kemampuan anak, keimanan anak, ketaatan anak pada Allah dan Rasulnya bila tidak ada komunikasi antara orang tua dengan anak. Uh, oleh sebab yang demikian, uh, pentingnya komunikasi antara keluarga uh, untuk merapatkan hubungan, memusrakan hubungan dan juga untuk mengharmonikan uh, hubungan dan juga untuk mengetahui sejauh mana ilmu Uh, terhadap uh, apa perintah dan larangannya Allah uh, dengan melalui komunikasi. Uh, oleh sebab yang demikian dalam hadis Nabi Muhammad saw uh, beliau menjadikan komunikasi ini sebagai wasilah untuk merapatkan saf dan hubungan di tengah-tengah keluarga. Uh, beliau tidak suka berbicara selepas waktu isyak kecuali kalau dengan keluarganya beliau bercakap. Ya, ini dengan yang lain kurang. Bila lepas isya lebih banyak, beliau tidur lebih awal. Tetapi kalau dengan keluarga, beliau akan sempang-sempang. Uh, disebabkan tengah hari sudah sibuk dengan uh, apa dengan dakwahnya, jumpa dengan sahabatnya uh, yang ada masa dengan keluarga di waktu malam. Oleh sebab itu, kalau di waktu malam, beliau akan sembang-sembang dengan istrinya. Uh, tujuannya adalah supaya mendapatkan Uh, suasana yang baik melalui komunikasi yang baik antara uh, uh, pasangan ataupun antara orang tua dengan anak. Uh, ketika kita melihat di dalam Al-Quran Al-Karim bagaimana dialog yang ada antara Luqman Al-Hakim uh, kepada putranya uh, ketika mengadakan uh, kepada Luqman ya, uh, kepada putranya Ya Bunaya la tushrik billah inna syirka la zulmun azim Wahai anak kesayanganku, jangan kamu syirik kepada Allah. Semuanya syirik itu adalah satu dosa yang besar. Kemudian pesan ya Bunaya, innaha intakum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Innallaha latifun khabir. Wahai anakku, perbuatan apa saja yang kamu lakukan, yang besar ataupun yang kecil, kamu lakukan kamu kemudian tersimpan atau tersembunyi di langit, di bumi, tersimpan dalam batu pun juga akan didatangkan perbuatan itu oleh Allah. Tak ada tempat untuk bersembunyi daripada penglihatan Allah. Ini dialog antara orang tua kepada anak diberitahukan. Pemantauan orang tua kepada anak itu terhad ketika anak ada di hadapan mata ketika orang anak tidak di hadapan mata, siapa yang memantau anak kita? Bila kita didik anak kita takut kepada pemantauan kita sahaja, dia akan buat hal-hal di luar pemantauan kita yang kita tak tahu. Tetapi bila anak ditanamkan bahwasanya dirinya sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala di mana saja ia berada. Di sini orang tua itu bijaksana, orang tua yang pandai disebabkan oleh kerana menanamkan kepada anak pemantauan bukan hanya daripada orang tuanya karena pemantauan orang tua adalah terhad tapi pemantauan daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga amal apapun yang disembunyikan ya tibi Allah akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian ya bunayya aqimish salatah, wa amur bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak Inna dhalika min al umur. Wahai anakku, tunaikan salat uh, dan uh, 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 apa uh, uh, ya bunayya salata. Wahai anakku, tunaikan salat. Ajaklah orang untuk berbuat kebaikan dan cegahlah daripada kemungkaran dan sabarlah bila ada musibah menimpa kepada kamu. Di sini diajarkan bagaimana muamalahnya dengan Allah Subhanahu wa taala, muamalah dengan Allah melalui ibadah, melalui uh, mu'amalah dengan Allah uh, bila diduga dan diuji dengan musibah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ini nasihat-nasihat penting daripada orang tua kepada anak untuk mengetahui uh, apa itu uh, uh, bagaimana berinteraksi dengan Allah, bagaimana berinteraksi dengan hidup, bagaimana berinteraksi dengan Uh, ujian dan dugaan uh, orang tuanya lah yang memandu anak bagaimana berhadapan dengan situasi-situasi seumpama itu. Kemudian ditekankan juga oleh Ummahal Hakim ya Bunaya wahai anakku yang mengingatkan supaya ber beradab dan bersopan kalau berjalan jangan sombong kalau berbicara jangan angkat suara kalau berjalan jadikan ada tujuan kesemua itu bahagian daripada dialog penting, komunikasi penting antara orang tua dengan anak. Uh, tidaklah orang tua menjadikan alasan kesibukan kerja dengan kurangnya komunikasi. Lebih-lebih uh, lagi -lebih zaman sekarang sekarang dengan adanya handphone, boleh video call, uh, boleh zoom, boleh google meet. Uh, banyak wasilah untuk kita dapat berkomunikasi dengan anak untuk menunjukkan bagaimana anak itu Diperhatikan dan itu akan memberikan kesan yang dalam bukan hanya kepada anak itu sahaja tetapi kepada anak itu bila menjadi orang tua bagaimana ia akan menyikapi kepada anaknya kebiasaannya bergantung kepada bagaimana ia disikapi oleh orang tuanya di dalam hadis Nabi Muhammad saw ketika didapati anak muda yang terbawa oleh semangat hawa nafsu. Lalu kemudian ini nak tengok bagaimana kesan komunikasi kepada seseorang ya. Seorang anak muda datang kepada Nabi dan meminta dalam keadaan dibelenggu oleh hawa nafsunya. Katanya ya Rasulullah izinkan saya berbuat zina. Sahabat marah kepada lelaki itu macam mana dan berbuat perbuatan itu meminta izin kepada Nabi saw. Sementara ia sedar perbuatan itu adalah dilarang oleh syariat. Namun yang menyembuhkan anak muda tadi daripada memiliki hasrat yang salah, yang maksiat, yang yang yang, yang menyedarkan itu adalah komunikasi, dialog. Uh, perbincangan yang mesra uh, sahabat yang marah-marah maka itu guru al-habib sahabat itu biarkan nah, jangan dimarah orang seperti ini yang boleh diselesaikan dengan baik dengan komunikasi silakan berdialog uh, dengan elok uh, maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada anak muda itu ummek, kamu mahu tak kamu rida atau tidak kalau orang lain ber, berzina dengan ibu kamu dia kata aku tidak ridha, kata Nabi kalau begitu perempuan yang kamu nak berzina dengannya mungkin dia ibu kepada orang lain yang tidak suka macam mana kamu tak suka orang berbuat demikian kepada ibu kamu. Kalau uh, saya tanya kepada kamu adakah kamu bersetuju kalau orang lain berzina dengan uh, saudara perempuan kamu? Katanya aku tidak ridha, aku tidak suka. Kata Nabi kalau begitu perempuan itu mungkin saudara kepada orang lain yang tak suka juga macam kamu. Disebutkan satu-satu, kalau itu mak saudara kamu bagaimana? Kalau itu anak perempuan kamu bagaimana? Sehingga sampai pada akhirnya ia punya Rasulullah. aku tak nak buat perbuatan itu. Dan didoakan oleh Nabi SAW. Apa yang menyebabkan orang tadi berhenti daripada hasratnya untuk berbuat maksiat dialog yang baik, komunikasi yang baik. Uh, Faham dong uh, Nabi Ibrahim AS berkomunikasi dengan anaknya ini nak jalankan perintah Allah Subhanahu wa taala nak jalankan perintah Allah pada dasarnya tak perlu untuk nak uh, meminta izin kepada siapa tetapi ianya adalah ingin menjadikan komunikasi ini sebagai wasilah untuk kita menjadikan perhubungan itu baik dan mesra dan memartabatkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah di waktu malam Siti Aisyah bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian di waktu malam Nabi bangkit untuk qiyamul lail. Nabi tanya kepada Siti Aisyah, minta izin kepada Siti Aisyah. Nak bangun malam pun minta izin bukan karena nabi itu tak boleh bangun terus dan salat tidak tetapi menjadikan communicate uh, wasilah untuk apa nama uh, memberikan uh, kesan perhubungan yang baik uh, kata baginda rasulullah boleh saya bangun malam ya ini, ya, ini nak tinggalkan dia di atas pembaringan di katilnya atau di alas tidur Nabi sementara Nabi nak salatnya boleh saya bangun untuk beribadah kepada Tuhan saya kata Nabi mengatakan kepada Siti Aisyah apa kata Siti Aisyah? kata Siti Aisyah mengatakan saya kalau ikut hati nak awak dekat dengan saya tetapi saya lebih mendahulukan keinginan engkau wahai Rasulullah berbandingkan keinginan saya Ya Allah, macam mana komunikat macam ini kalau ada dalam rumah kan? Kalau ikut hati saya suka kamu sebelah saya, tapi kalau ikut kalau apa? Tetapi saya mendahulukan keinginanmu, Wahai Rasulullah untuk beribadah berbandingkan kepada keinginanku. Ini kan dialog yang baik, komunikasi yang baik.